Ustaz nak tanya, ada beza tak Quran kita dengan Quran Syiah? Sebab masa saya pergi umrah hari tu, ada seorang Pakistan ni, dia ambil Quran saya, dia belik-belik-belik-belik. Lepas tu lepas dia belik-belik-belik, dia beritahu ke puan dia, sunyi-sunyi, betul belum. Dan saya pun macam, oh, maknanya ada beza kot Quran kita dengan Quran Syiah, dia tak pasti lah. Mushaf yang dipakai oleh orang Syiah, saya tak pasti, tapi dia cetakan dia beza sikit, dia tak pakai lah yang Madinah ni, sebab Madinah tu dia kata Wahabi lah. Kan? Dia ada cetakan dia sendiri, tapi Quran yang dipakai tu sebenarnya Quran kita lah. Tetapi mereka, sebahagian daripada mereka, bahkan kitab-kitab mereka percaya, mengatakan bahawasanya Quran yang ada pada kita sekarang ni tak sempurna. Kejap eh. Kalau ada saya tunjuk. Okay. Ini di antara bukti video lagi yang mengatakan bahawasanya rujukan besar Syiah di Iraq mengatakan bahawasanya mereka pakai Quran kita kerana tak ada Quran versi lain pun. Cuma mereka percaya bahawasanya Quran yang sebenar, yang lengkap, tak ada sekarang ni, melainkan ada di tangan Imam Mahdi yang hilang di gua Sirdaq di Iraq, di Samira. Dan Imam Mahdi bila dia keluar nanti, dia akan bawa Quran tu bersama dengan dia. Yang mana dalam ayat tu adalah surah wilayah, surah yang mengatakan Ali patut jadi khalifah. Dia Syiah ni tuan-tuan, tak ada kerja lain. Itu je lah. Syiah ni tak ada kerja lain. Cerita dia benda yang sama je. Iaitu Ali patut jadi khalifah. Bukannya Ali tu hidup lagi pun kita nak tabalkan dia, dia dah wafat dah pun. Dan kalau orang terima pun tak boleh dah, kerana sejarah telah terpahat. Yang menjadi khalifah bukannya apa? Bukannya Husain. Yang menjadi khalifah adalah pada zaman tu adalah Yazid. So dia bermain dengan sejarah tak keluar-keluar, sampailah dia buat semua teori-teori dia nak tolong dia, maka dia kata Quran pun tak lengkap lah. So dia reka lah benda-benda nak sokong akidah dia yang batil itu. Maka sebab itu kita katakan, walaupun sebahagian daripada Syiah ini cuba untuk bertaqiyah, dia tulis taqiyah on, taqiyah off tadi kan, taqiyah tu maksud bohong. Syiah kata la imana liman la taqiyata lah, tidak ada tidak diiman bagi orang yang tidak berbohong. Dia tafsir ke ayat tu, inna akramakum indallahi atqakum, orang yang paling mulia di sisi Allah di antara kamu ialah orang yang paling banyak berbohong. Taqiyah, padahal orang yang paling bertakwa. Sebab apa dia nak taqiyah? Kerana zaman dulu ni Syiah memang tak berani nak menzahirkan diri. Sebab tu kita ada sebahagian daripada kita heran, macam mana Syiah boleh guna nama imam-imam Ahli Sunnah ni? Dia guna nama Ja'far Sadiq, dia guna nama Ali Zainal Abidin. Sebab dia orang ni taqiyah, dia orang sembunyikan akidah mereka. So dia orang sembunyi-sembunyi, bila sesama dia orang senyap baru bagi tahu akidah yang sebenar. Depan-depan orang tak bagi tahu. Oh, kita percaya Quran tu sempurna. Siap bagi ayat Quran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tapi bila sama-sama dengan dia, dengan geng dia, dia kata apa? Alu Muhammad telah dibuang daripada ayat ni. Siapa yang buang? Khulafa ar-Rashidin yang telah buang. Kerana mereka nak rampas kuasa daripada keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu kita katakan sunnah Syiah percaya sebenarnya. Cuma Syiah Melayu tak tahulah. Sebab Syiah Melayu ni kadang-kadang dia ada sebahagian tertipu. Dia ingat sayang kat keluarga Nabi tu kena jadi Syiah. Sebab kalau kita jumpa Syiah Melayu ni, biasa dia akan kata, Imam Syafi'i pun kata, kalau cinta pada Ahlul Bait aku adalah Syiah. Dia tak faham makna kalam Imam Syafi'i tu. Kan Imam Syafi'i kata, kalaulah Syiah itu cinta Ahlul Bait, aku Syiah. So dia guna kalam tu untuk sokong kesyiahan dia. Betul? Tapi sebenarnya Imam Syafi'i Syiah tak? Dah, Imam Syafi'i Sunni. Maksud dia Syiah tu bukan hanya semata-mata cinta keluarga Nabi. Ada benda lain. Sebab tu Imam Syafi'i tak jadi Syiah. Kalau semata-mata cinta keluarga Nabi tu Syiah, Imam Syafi'i kata aku jadi Syiah dah. Tapi bukan itu semata-mata. Banyak benda lain. Antaranya mereka percaya Al-Quran itu tidak lengkap.
Dan dikatakan, mereka mengatakan Quran yang ada sekarang ni baru 1/3 Quran sebenar. Bayangkan. 2/3 ada kat Imam Mahdi. Ajaib, takkan Allah Subhanahu Wa Taala nak biarkan umat berada dalam keadaan rujukan utama dalam agama tidak ada. Dan buat apa Imam Mahdi pergi simpan Quran kat dia? Nak buat apa? Tak kepelik. Dia seorang je baca Quran lengkap. Ha, jadi sebab tu kita katakan ini akidah mereka. Walaupun mereka cuba sorok, tetapi sebahagian daripada ulama mereka menyatakan pendirian yang sangat jelas, Quran telah dipadam oleh golongan-golongan yang mereka kata sebagai orang yang khianat dengan Islam, iaitu golongan sahabat. Maka kita ahli sunnah, kita percaya Al-Quran itu terpelihara, ayatnya cukup, ayatnya lengkap. Mushaf kita tak ada mushaf yang lain. Mushaf itulah. Cuma dia kenal entah sebab entah pegang mushaf yang mungkin mushaf Madinah. Rasam Uthmani tu mungkin kan. Dia punya tulisan tu tulisan lain. Sebab tu dia orang tahu kita Sunni. Tapi kandungan dia sama. Wallahu ta'ala a'lam.